kurang keutamaan. Fiqh awlawiyat mengutamakan perkara yang mempunyai hak untuk diutamakan. Fiqh ini mengakhirkan perkara yang sepatutnya diakhirkan dan tidak membesarkan perkara kecil. Bila bertentang antara perkara besar, perkara kecil. Antara masalah amah dengan masalah khasah contohnya. Pertemuan antara masalah umum dan masalah khas. Mana yang perlu diahulukan Keuntungan itu kepada ummah. Ataupun keuntungan itu kepada individu. Yang mana yang perlu didahulukan dibincangkan. Fiqh ini tidak mud, tidak memudah-mudahkan perkara penting. Fiqh aulawiyat meletakkan sesuatu pada tempat yang betul dengan pertimbangan yang betul. Tidak lebih ataupun kurang. Ha, ini yang kata-kata ada kemampuan untuk kita buat pertimbangan supaya pertimbangan kita tepat. Ha, tak ada yang terlebih, tak ada yang kurang. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita dalam surah Ar-Rahman Ayat ke-7 hingga ayat ke-9 dengan firman-Nya A'uzubillahi nasyaṭan rajib was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan allaa tatghaw fil mizan wa aqimul wazna bil qisṭi wa la tukhsirul mizan Artinya dan langit dijadikan tinggi dan langit dijadikannya tinggi serta dia mengadakan undang-undang dan peraturan neraca keadilan supaya kamu tidak melampaui batas dalam menjalankan keadilan dan betulkan cara menimbang itu dengan adil serta jangan kamu mengurangi barang yang ditimbang. Ha Allah Taala dah cipta langit ni cantik dengan penuh keadilan, pertimbangan yang tepat. Allah Taala buat perumpamaan sebagaimana Allah Taala telah meletakkan pertimbangan susunan yang betul dalam alam ini, maka kita sebagai manusia pun Kena berusaha membetulkan timbangan-timbangan dalam apa saja benda kita buat. Tak kira lah kita nak jual beli, kena adil dalam pertimbangan. Nak bertindak, kena adil dalam tindakan. Sama. Ha, maknanya Allah Ta'ala minta kepada hamba-hambanya untuk melaksanakan prinsip-prinsip keadilan dalam mempertimbangkan sesuatu. Terus. Asas fiqh awlawiyat adalah meletakkan perbezaan antara pendirian. Hukum gerak kerja dan tanggungjawab mengikut susunan yang ditentukan oleh syariat Islam. Ha, mana kita menyusun tadi perkara-perkara yang ha, perbezaan, pendirian dan sebagainya mengikut landas yang ditetapkan oleh Islam. Semua perkara itu tidak berada pada susunan yang sama. Susunan pendirian hukum dan negara kerja tadi daripada perkara besar dan kecil serta perkara asal dan cabang daripada perkara asal. Ha mana dia ada besar, ada kecil. Ada asas, ada cabang. Kadang-kadang sampai -kadang, tak ketahuan. Yang mana yang asas yang mana yang cabang Perjuang hak Berjuang ni maknanya Bertahan sungguh benda apa Cabang je Kadang-kadang ada Benda tu kecil je Tak ada lah penting sangat Perkara adat kadang tu Perkara uruf Kadang-kadang perkara khilaf Ada benda yang sepakat Ada benda yang khilaf Tapi duk bergaduh benda khilaf Benda sepakat Tak mau bersatu Dia ada benda-benda dok balah ha, benda-benda yang cabang banyak sangat perbincangan ilmiah kepada perkara cabang baik tapi berbalah pada perkara cabang tu yang tak baik ia juga terdiri daripada rukun dan pelengkap kepada rukun intipati dan keterangan intipati pendirian hukum hakam dan gerak kerja termasuk perkara yang menduduki susunan ada hukum dan gerak kerja yang berada di atas dan ada pula yang berada di bawah ada juga perkara yang baik dan ada yang lebih lebih baik Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam surah At-Taubah ayat 19 hingga ayat 20. Firman-Nya auzubillahi minasyaitanir rajim. Aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yaumil akhir wa fi la yastawuna 'indallah wallahu la yahdil qaumadh al dhalimin. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan 'indallah wa ulaika humul faizun. Artinya, Adakah kamu sifatkan perbuatan mereka minum memberi minum? Apakah adakah kamu sifatkan perbuatan memberi minum kepada orang yang mengerjakan haji dan memakmurkan Masjidil Haram itu sama seperti orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat serta berjihad pada jalan Allah? Ha ini Allah Taala tanya. orang-orang Quraisy ni dia duk berasa bangga. Sebab apa? Dia ni kerja bagi minum pada orang yang datang buat haji. Ha zaman dulu zaman jahiliah orang datang buat haji di Mekah. Walaupun dalam keadaan jahiliah. Yang duk jamu minum siapa? Orang Quraisylah. Eh? Orang Quraish ni dia rasa bangga, hmm, kami ni siqayatul hajj, kami ni pemberi minum. Allah Taala kata, antara perbezaan orang memberi minum dengan orang yang beriman dengan Allah dan berjihad mana lebih penting? Takak bagi minum, semua orang boleh bagi minum. Semua orang boleh bagi minum. Takak bagi minum, dah bagi minum. Bukan hak dia pula. Hak telaga Allah Ta'ala beri. Bukan kot dia bawa keluar duit poket dia jamu orang tak. Dia hanya ambil tolong jamu. Ha. Ambil tolong jamu soho satu dunia. Abang kata ada hak dia. Cerita habis. Ni kami bagi ni. Bukan orang bagi pun. Ambil daripada tanah. Ambil ayat zam-zam. Orang mat jamu. Dia hanya buat kerja hak tu pun. Dia berasa bangga. Ha. Orang Quraish dia berasa bangga. Allah Ta'ala kata tak Tak sama. Ha, dengan orang-orang yang berjihad dengan orang-orang yang beriman iman dan jihad mereka lebih utama lebih besar nilainya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. La yastawun. Allah Taala mereka tidak sama tidaklah sama di sisi Allah Taala dan Allah Taala tidak memberikan petunjuk kepada kaum yang zalim. Orang yang beriman dan berhijrah serta berjihad pada jalan Allah Taala dengan harta, benda dan jiwa mereka adalah lebih besar darjatnya di sisi Allah Taala dan mereka itu adalah orang yang yang berjaya. Ha, dia tak samalah. Ha, ...maknanya walaupun... ...bukan bukan tak baik... ...bagi minum bagus... Ha, ...bagus... ...bukan kata perbuatan jahat... Ha, ...yang jahat tu kalau... Ha, ...dia rompok... Ha, ...dia tipu tu jahat lah... ...tapi bagi minum... ...kerja yang mulia... Ha, ...tapi kalau... Ha, ...dengan sebab dia bagi minum... ...dia berasa dia hebat... ...daripada orang yang berjihad... Ha, ...kalau dia berasa dia boleh bagi minum... ...dia berasa hebat daripada orang beriman... ...dia tak betul... lah ha, ...dia silap lah... Ha, ...sedangkan orang beriman itu sebenarnya... ...lagi tinggi darjatnya di sisi Allah... Subhanahu wa ta'ala Yang penting bukan bagi minum Yang penting adalah beriman ha. Ada orang dia kata contoh lah ha. Dia kata saya ni nampak je tak semayang Tapi hati baik oh. ha. Macam tu Biar kurang Nampak saya tak semayang tu tak tutup aurat Tapi hati baik oh. Tiap-tiap hari bagi orang makan ha. Maknanya dia Ada benda yang awla dia kena buat ha. Itu keutamaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan iman mempunyai lebih daripada 70 bahagian. Yang paling utama adalah mengucapkan la ilaha illallah dan yang paling kecil adalah membuang sebarang gangguan di atas jalan. Ini berdasarkan sebuah hadislah. Nabi kata iman ini ada 70 cabang, 70 syu'bah Nabi sebut. 70 cabang iman. Yang paling tinggi mengucap la ilaha illallah itu cabang paling tinggilah keimanan yang paling tinggi apabila kita boleh mengucap tidak ada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah Ta'ala. Ha, itu masalah akidah. Persoalan akidah yang paling penting bagi orang manusia ini untuk dia selamat hidup di dunia dan hari akhirat, dia kena mengucap La ilaha illallah. Satu, itu yang paling tinggi. Dan banyak lagi cabang-cabang ke mana? Mana cabang-cabang yang menambahkan iman bagi seseorang. Menambahkan nilai iman. Meninggikan derjat di sisi Allah Ta'ala antaranya paling kih paling rendah lah paling komen lah. Nabi kata apa buang sebarang gangguan atas jalan raya apa maksudnya maknanya ada nampak benda yang tak apa nak elok atas jalan laluan orang kita ambil kita pi buang ha, kecil lah ya. ringan lah ya. naik mutu nampak ada batu kita pun kih batu pi tepi Allah apa sangat Modal pun tak ada tapi itu cabang iman mana cabang kerja-kerja orang beriman cabang perbuatan-perbuatan orang beriman dan juga lorong-lorong mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ah gitu. Dan dia ada tingkatan, -tingkatan lah. Ha, mana semakin besar kerja buat dia, semakin besarlah pahalanya. Ha, tapi benda-benda semua tu ada kebaikan, ada kebaikan. Ha, cuma dalam fiqh a ha, ini ha, ni kita akan bincang mengenai keutamaanlah yang mana kita nak kena buat dulu. Ha, mana kena buat? Kemudian. Sahabat adalah golongan yang bersungguh-sungguh dalam beramal. Ha, kita punya idola tak lain dan tak ada bukan adalah sahabat-sahabat Nabi. Mereka ini adalah generasi yang kalau buat kerja, oh, tidak ada kompromi. Bersungguh-sungguh. Beriman sungguh. Fastabikul khairat. Berlumba-lumba dalam buat kebaikan. Mereka ingin mengetahui amalan paling baik. Ha, itu antara ciri sahabat. Aci jumpa Nabi Ya Rasulullah Ayyul a'mal afdal ha, Selalu soalan tu biasalah Baca hadis Sahabat selalu jumpa Nabi tanya Ya Rasulullah apakah amalan lebih afdal untuk saya buat eh. Apa yang lebih afdal Dia tahu hak ni baik, hak ni baik Banyak benda baik Tapi kalau saya ni hak mana saya nak kena buat dulu Yang mana yang lebih afdal Yang mana yang lebih penting ah. Itu ciri para sahabat Sebab dia ada pertimbangan yang lebih menguntungkan dia Tuan-tuan perasan tak Allah Ta'ala dalam Quran sering kali atau banyak kali lah banyak kali menyebut tentang konsep ibadat ini Allah Ta'ala kaitkan dengan perniagaan konsep ibadat Allah Ta'ala kaitkan dengan perniagaan contoh Allah Ta'ala kata hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim wa may yashri nafsahu btigha amardatillah ayat tadi Allah Ta'ala kata hal adullukum ala tijaratin Mahukah kamu aku tunjukkan satu bentuk perniagaan Yang akan menyelamatkan kamu daripada azab Maknanya Buat amalan Allah Ta'ala kaitkan dengan perniagaan Ayat yang lain Wa mayyashri nafsahu bitira amaratatillah Barang siapa yang menjual dirinya Itu kan perniagaan Allah Ta'ala menggunakan konsep perniagaan Ini acap kali, sering kali Dalam menceritakan persoalan ibadat Apa antara hikmah dia? Antara hikmah dia Orang kalau meniaga orang berniaga. Tanyalah siapa berniaga. Dia akan berniaga dan akan buat kerja benda-benda yang lebih menguntungkan dia. Orang berniaga dia takkan hm, tak apalah. Murah-murah dahlah jual. Hmm. Kalau ada peluang jual mahal, orang semua jual mahal, dia akan jual kalau tak mahal sangat pun tinggi. Sebab apa? Dia tahu itu untung. Asas perniagaan, niaga benda yang orang nak. Pagi-pagi di tanah di Malaysia orang makan isi lemak. Roti canai. Dia ni prinsip macam mana pun. Kalau dia nak jual, jual makanan pagi-pagi kena jual si lemak atau canai. Tak boleh. Dia kata, oh saya duduk di Amerika lama. Maka saya pagi-pagi saya jual chicken chop. Chicken chop jual pagi-pagi. Jual kat sebelah Masjid Syarifah Fatimah. Orang pun heran. Hai. Pukul tujuh pagi duduk goreng chicken chop. Beef stick Oh, dia kata Mak Saleh pun tak makan pagi. <laughs> Dia punya lah nak mak salih style Dia jual chicken chop Agak-agak betul tak lah orang ni? Tak betul Maksudnya dia tak kerti meniaga Orang meniaga dia akan jual benda yang menguntungkan dia ha, Dia tahu Orang suka makan nasi lemak Dia jual nasi lemak ha, Nampak gaya orang belah ni orang Kelantan ada Dia jual nasi kabu ha. Dia, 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 tahu Pasal apa? Dia tahu orang nak apa Sebab apa itu yang paling menguntungkan dia Cari supplier yang paling rendah harganya Oh ha, kan Tanya, hang boleh bagi obat dik? Ah, ha, sekilo ayam, RM6 jual Tiba-tiba seorang mai, kita okay, tak apa, nanti aku fikir dulu. Pergi tanya satu kedai, rm boleh bagi berapa? Aku nak ambil tiap hari. Okey, aku bagi RM6 dua rupang. Cantik. Sebab apa? Sebab dia boleh menjana keuntungan lebih. Orang meniaga macam tu. Konsep tu, kalau kita bawa dalam ibadat, cantik. Buat apa pun konsep apa yang menguntungkan kita. Bukan main berdal kan? Bukan sah kata buat ibadat. Main berdal. Dia tak, dia buat pertimbangan. Aku nak semayang seorang-seorang ke nak semayang jemaah? Semayang seorang, pahala satu. Semayang jemaah, pahala 27. Kalau konsep niaga, dia pilih mana? Pilih 27. Pilih semayang jemaah. Ha, ah gitu. Ha, ah, itu konsep maknanya Allah Ta'ala sering kali menggunakan konsep perniagaan dalam ibadat Supaya apa? Business minded yang adalah manusia dalam perniagaan Cuba apply dalam Dalam ibadat kita Apply Pasal orang berniaga mesti dia nak untung. Maka ibadat pun kita fikir apa yang lebih menguntungkan kita. Apa yang lebih mendapatkan ha, pahala yang lebih. Pagi-pagi apa benda yang nak kena buat. Kalau nak pagi-pagi ni kita terpaksa memilih. Contohlah kita ada waktu singkat. Aku nak semayang sunat mutlak ke nak semayang sunat duha. Ha, tentulah semayang duha sebab waktu pagi. Sebab pahala duha itu tinggi. Nah, mana dia, dia, dia tahu. Dia tahu apa benda yang dia nak kena, dia nak kena buat. Ha, itu itu sahabat-sahabat nabi dia begitu dia berusaha dahlah dia rajin buat kerja kemudian dia tanya nabi apa yang terbaik kami nak buat ni ha dia kata aulawiah apa yang awla saya nak nak buat sekarang apa dia amalan yang terbaik saya tahu semua baik semua bagus tapi Aci boleh nak yang lebih baik ha itu kaedahnya sikit sikit tadi cara cikgu aliah sebut macam nak perhabis kitab malam ni Oh, saya karya-karya Kortowi -karya oh banyak om oh, mana kita tu kita bukan buat bukan buat diskusi kalau nak buat discuss kalau kitab ni saya tak cadang nak buat discuss diskusi ni cari kita-kita lebih kecil boleh lah diskusi diskusi tak macam kita buat gitu kena dengan uh, uh, karangan Maulana Abdul Hasan Ali al-Rumi khasiran Al Alam bin Haitatul Muslimin itu agak lah, walaupun besar agak tapi boleh geringkas tapi kalau fiqh aulawiyat dia tak boleh buat dia tak boleh buat diskusi sebab dia berkenaan dengan prinsip-prinsip boleh kalau kita buat wacana atau buat apa buat seminar sehari mungkinlah tapi kalau satu jam tak dan habis <gul> ah <tabuk> tak apa tak masyaallah tak mana kita mampu kita buat dia ada kaedah fiqh kata Imam Suyuti sebut dalam Ashbah Nazair ma la yudriku kulluh la yudriku julluh benda yang tak boleh buat semua jangan sampai tinggal semua ha, <tabuk> tak boleh buat semua jangan tinggal semua buat tak mana masyaallah sikit-sikit ramai di kalangan sahabat Nabi SAW bertanya kepada Rasulullah berkaitan amalan yang paling baik dan dicintai di sisi Rasul di sisi Allah Subhanahu wa taala ini kita sebut tadi. Antaranya Ibnu Mas'ud, Abu Zar Al-Ghifari dan lain-lain. Kemudian Rasulullah SAW menjawab persoalan sahabat itu di dalam banyak hadis, banyak hadis-hadis yang pelbagai. Kita baca hadis ni sikit. Antaranya baginda berkata, antara contoh hadis. Baginda Nabi SAW berkata Sebaik baik amal adalah seperti ini Dan Allah Ta'ala mencintai amalanmu itu ha, kan? Ha. Nabi kata buat begini-begini bagus Allah Ta'ala paling sayang ha, Dia pun pegang Cukup disebutkan satu hadis Iaitu Amru bin Abbasah menceritakan Seorang lelaki bertanya kepada Rasulullah SAW Wahai Rasulullah apa itu Islam? Rasulullah SAW menjawab Islam adalah menyerahkan hati kepada Allah Dan orang Islam Selamat daripada lidah dan tangan kamu Ha, makna Islam ni pertama menyerahkan hati dia kepada Allah Taala mengucap kalimah syahadah dan yang kedua ciri orang Islam orang lain hidup selesa tak ada siapa kita kacau orang lain bila sebut dia ni ha CA si ni ah ha, lega sebab apa dia jaga lidah jaga tangan dia itu orang Islam Itu keutamaan orang Islam maknanya dia tahu dia bila jadi orang Islam pertama dia mengucap yang kedua dia kena kalau tak boleh bagi manfaat ke orang pun Jangan sampai menyusahkan orang ha, gitu. Yang terbaik boleh bagi manfaat kan Tapi tak, katalah tak boleh bagi manfaat pun Jangan menyusahkan Ini tak dah, dah lah dia tu ada Kerja duk maki orang Mulut tak pernah ada insurans Tangan duk kerja kata orang ha, Menyusahkan ha, tak. Kemudian lelaki itu bertanya Apakah yang paling utama dalam Islam ha, Tadi Islam, apa dia ciri-ciri ataupun apa dia masuk Islam Kemudian bila dah jadi orang Islam Apa yang paling utama pula dalam Islam Rasulullah SAW menjawab Iman Dah masuk Islam yang paling penting adalah keimanan Keyakinan Lelaki itu bertanya Apakah yang dimaksudkan dengan iman Rasulullah SAW menjawab Beriman dengan Allah Malaikat Kitab Al Kitab yang Al-Quran Zabur, Taurat dan Injil Para Rasul Dan hari kebangkitan selepas kematian Baru Nabi senaraikan rukun iman yang Yang enam Maksudnya setelah dia mengucap kalimah syahadah, setelah dia masuk Islam, baru dia perkemaskan keyakinan Dengan sebab tu rukun Islam ataupun rukun Islam dia kalau di sisi keutamaan, antara rukun Islam dan rukun iman, mana dulu? Rukun Islam dulu. Sebab apa? Rukun Islam pula yang dulu tu hak yang syahadah tu, yang mesti syahadah dulu. Baru belajar alin. Yang belau belajar beriman dengan Allah, beriman dengan malaikat tu ini dok kira nak belajar beriman dengan Allah, beriman belum lagi. Buat dulu, beriman dulu. Ucap kalimah syahadah. Ah maka rukun Islam yang pertama tu yang nombor satu, mengucap kalimah syahadah. Ah lepas tu barulah sebelum dah okay. Sebelas selepas daripada hadis ni. Selepas kita mengucap kalimah syahadah sebagai seorang muslim yang baik apa dia? Nak belajar tentang a sifat 20 dah dah, dah dah Jadi orang baik tu, jangan menyusahkan orang. okay. Sebab apa? Sebab kita hidup sebagai manusia. Bila hidup sebagai manusia, Hak sama manusia yang kena jaga ha, Maka sebagai seorang beriman Setelah dia masuk Islam Pastikan dia jadi orang yang tidak menyusahkan orang lain Tidak kacau orang lain Tidak ganggu orang lain Tidak ha, memporak perandakan kehidupan lain okay. Proses yang ketiga Barulah pergi mengaji hak lain Mengaji konsep akidah Percaya pada Allah Percaya pada Rasul Percaya pada malaikat dan sebagainya ha, Baru pergi Lebih detail Lelaki itu bertanya lagi, apakah bukti iman yang terbaik? Oh. Dah dia kata itu ciri beriman, apa bukti orang tu ada iman yang terbaik? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahu lelaki itu adalah hijrah. Bukti orang tu iman dia terbaik, dia sanggup hijrah meninggalkan Kota Mekah pergi ke Kota Madinah. Ha ini dalam konteks zaman sahabat Nabi dululah. Ha, kita ha, dalam zaman sekarang ni tak ada dah lah dalam hadis Nabi la hijrata ba'dal ba fathi. Tak ada lah hijrah ha, pahala hijrah macam Mekah ke Madinah tu. Nak hijrah hijrah lah. hijrah pasal kerja, hijrah sebab nak ilmu tu silakan. Tapi hijrah yang wajib itu tak ada. Kecuali dalam wajib itu pun detail lah kalau ada hijrah-hijrah wajib yang disebut oleh contohnya Dr. Said Ramadan Al-Buti dalam qadaya fiqh muasirah dalam isu-isu berkaitan dengan orang-orang yang duduk di negara-negara bukan Islam yang tidak boleh mengamalkan Islam wajib dia berhijrah ke tempat lain yang boleh dia mengamalkan Islam. Rasulullah SAW Lelaki itu bertanya lagi kepada Nabi SAW Apakah yang dikehendaki dengan hijrah? Rasulullah menjawab berhijrah daripada keburukan. Hijrah ni pula banyak. Apa dia yang paling penting dalam hijrah tu pula? Hijrah daripada benda buruk kepada benda baik. Ha. Itu juga saya teringat Dr. Sa'id Al-Buti sebut dalam kata-kata dia. Dia kata hijrah ni jangan kita faham perpindahan fizikal. Sebenarnya sebelum perpindahan fizikal, yang lebih penting adalah memahami konsep perubahan daripada benda yang tak elok kepada benda yang elok. Ha. Itu yang lebih penting. Laki itu menyoal lagi, hijrah apakah yang paling utama? Rasulullah SAW menjawab berkata berjihad. Ha, nah, barulah dia mari. Hijrah yang paling utama pula daripada banyak-banyak hijrah adalah boleh berjihad. Mana boleh ber mempertaruhkan, mengeluarkan, apa, mengendepikan kepentingan peribadi, kepentingan masa, kepentingan keluarga untuk agama Allah Subhanahu SWT. Lagi itu berkata kepada Rasulullah, apakah ini maksudkan dengan jihad? Rasulullah SAW, Rasulullah SAW bersabda, membunuh orang kafir dalam peperangan apabila menemui mereka maknanya dalam perang jihad ni pula bila jumpa orang kafir dalam peperangan kafir harbi ha, berjaya membunuh mereka sebab apa di, kena bunuh kerana mereka memerangi Islam ha itu juga nanti kita akan bincangkan konsep konsep orang bukan Islam mana dulu perang dulu ke tak perang dulu ha, jawapan dia tak perang dulu sehingga mereka berperang maknanya konsepnya kalau mereka per ad, me, mendahulukan permusuhan barulah mereka itu diperangi dengan waktu dalam berperang dengan orang bukan Islam kerana herabah kerana mereka itu memerangi Islam bukan kerana kafirnya mereka sebab bila kerana kafirnya mereka mereka itu ummatul da'wah ummah yang wajib diberikan da'wah itu panjang cerita dia lalu menyoal lagi Rasulullah SAW apakah jihad yang terbaik Rasulullah SAW menjawab Mengorbankan kuda dan darahnya ha, Maknanya mengorbankan harta bendanya Dan darahnya kepada Kepada agama Habis Wallahumma'alam ha, Cukup sekadar itu untuk hari ini Kesimpulan yang kita dapat hari ini Bahawasanya uh, Fiqhul Aulawiyat ini Anak penting Kerana dengan Fiqhul Aulawiyat Kita akan belajar Mempertimbangkan ha, Benda apa yang kita kena buat segera Benda apa yang kita Kena kemudiankan Ataupun kita sebut tadi Benda apa yang perlu ditertibkan yang mana yang dahulu, yang mana yang perlu dikemudiankan. Kerana apa? Kerana itulah yang diajarkanlah agama berdasarkan ayat-ayat yang kita baca tadi, berdasarkan hadis, berdasarkan amalan para sahabat. Mereka tahu bahawasanya dalam ibadat, dalam ketakat ibadat, dalam apa gerak kerja pun, dia ada ranking dia. Dia ada yang awla, dia ada yang dia ada muhim, dia ada aham ada yang sangat penting ada yang penting ada yang terbaik ada yang kurang baik sikit ada yang uh, uh, yang yang baik ada yang buruk mana semua benda dia ada pertimbangan maka pertimbangan-pertimbangan itulah uh, yang perlu kita nilai untuk kita melaksanakannya agar tercapai matlamat dan objektif Makasih syariah tercapai makasih menegakkan agama dan juga mengamalkan Islam dalam dalam diri InsyaAllah. wallahualam kita akan sambung dalam pertemuan kita yang akan datang al-fatihah raws فرد الذين ماتوا عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين به والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا مما ينفعنا وزدنا علم رزقنا فهما اللهم ارزقنا فهم النبي وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وأهلنا به العارفين اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما تفرقنا من بعد مقسوما ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين